رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما وارزقنا فهما آمين يا رب العالمين. Baik, alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini kita dapat bertemu dalam rumah Allah Taala, dalam Masjid Qariah Baru Jaya. Alhamdulillah, masjid berwajah baru, bahagian depan berwajah baru. Syukur kepada Allah Ta'ala. Allah bagi kepada kita nikmat dapat solat dalam masjid yang baik. Ada banyak kemudahan. Jadi ini semua nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita semua. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Kalau kita bandingkan zaman kita ni, kita solat dalam masjid. Dan masjid kita zaman sekarang ni mewah. Ada kipas, ada aircon, karpet, lampu pun terang benderang. Tapi kalau kita pergi zaman Nabi SAW dulu, masjid yang pertama dibina di Madinah, Masjid Quba. Lepas Nabi SAW bina Masjid Quba, Nabi telah bina Masjid Nabawi. Masjid Quba dan Masjid Nabawi zaman Nabi SAW dulu, tak payah cerita aircon, tak payah cerita aircon. Dia punya tanah ni pun, dia punya lantai ni pun ialah tanah. Zaman Nabi SAW dulu, lantai Masjid Nabawi dulu ialah tanah. Tanah yang diratakan, dibersihkan, kemudian dijadikan sebagai lantai Masjid Nabawi. Dan dulu Masjid Nabawi pun atapnya pun tak sempurna. Atap Masjid Nabawi zaman Nabi dulu ialah hanya separuh je, separuh bahagian depan. Bahagian depan tu buat sikit shade, teduhan, dan bahagian belakang terdedah. Dan dia punya tiang ni dulu, bukan macam tiang kita. Tiang kita Masya Allah cantik. Masjid Nabawi dulu tiangnya ialah daripada batang-batang kurma. Dia punya atap sebahagian bahagian depan daripada pelepah kurma. Ini Masjid Nabawi zaman Nabi SAW. Masa mula-mula Masjid Nabawi dibina tak ada lampu. Masjid Nabawi dulu tak ada lampu. Orang yang mula-mula bawa lampu dalam Masjid Nabawi ialah namanya Sayyidina Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu. Tamim Dari radhiyallahu anhu ni ialah seorang sahabat yang daripada Syam, berasal agama Nasrani, masuk Islam. Jadi beliau datang ke Madinah sekitar tahun 8-9 Hijrah, 8 atau 9 Hijrah. Maka beliau yang mula-mula bawa lampu dalam Masjid Nabawi. Jadi Masjid Nabawi mula ada lampu 9 Hijrah. 9 Hijrah tu lebih kurang setahun lebih sikit lah sebelum Nabi SAW wafat, maka baru ada lampu dalam Masjid Nabawi. Lepas tu barulah Masjid Nabawi berlakunya perubahan demi perubahan dan kemudian berlakunya pembesaran Masjid Nabawi. Tapi hakikatnya apa yang saya nak sampaikan, kita syukur kepada Allah Ta'ala kita punya, yalah, mana-mana masjid pun bukan sahaja kita pun, Allah bagi kemudahan dan kemewahan kepada kita. Masjid Nabi SAW dulu para ulama banyak kali sebut. Banyak disebut. Walaupun dari segi fasiliti dan prasarananya amat kurang, namun daripada sebab Masjid Nabawi itu Islam tersebar ke seluruh alam. Hakikatnya apa? Walaupun macam tu begitu naif dan daif pada pandangan kita sekarang, tapi dengan sebab itu Islam tersebar. Dan daripada limpahan Islam Masjid Nabawi, kita dapat Islam. Kita hari ini dapat Islam. Tapi bagaimanapun, kita kena syukur kepada Allah. Allah bagi kepada kita masjid. Yang sekarang ni tugas kita pula apa? Penuhkan masjid. Penuhkan masjid. Ini adalah merupakan tanggungjawab kita. Kita jangan cepatkan alamat kiamat. Dalam hadis ada disebutkan bahawa sayati 'alan nasi zamanun la yabqa minal islami illa smuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh. Masajiduhum amirah wa hiya kharabun minal huda.
Nabi bagi tahu akan datang satu masa nanti, Nabi kata Islam hanya tinggal nama. Al-Quran hanya tinggal tulisan. Islam tinggal nama. Quran tinggal tulisan. Dan perkara ini Nabi dah bagi tahu dulu lagi. Kemudian Nabi sambung lagi, masajiduhum amirah. Masjid zaman tu dibina megah, Nabi kata. Ah, masjid megah. Tapi wahia kharabum minal huda. Tapi kosong daripada cahaya petunjuk. Mana masjid kosong? Orang tak datang. Yang tinggal hanya bangunan, hanya lebih pada bangunan. Kita tak nak macam tu. Hadis Nabi itu akan berlaku. Tetapi kita tak nak macam tu. Dan bila kita baca hadis tu menjadi pedoman untuk kita, supaya janganlah masjid kita dan mana-mana masjid di seluruh dunia ini jangan berlaku macam tu. Ha, jadi mudah-mudahan kita, Alhamdulillah Allah dah mudahkan kita, bagi nikmat kepada kita. Tugas kita sekarang penuhkan masjid. Ha, datang ke rumah Allah Ta'ala, penuhkan masjid Allah Ta'ala. Baik, kita sambung semula itu sebagai mukaddimah sahaja. Sebagai kita syukur kepada Allah Ta'ala dan peringatan untuk saya dan kita sama-sama. Kita sambung kuliah kita macam biasa. Di masjid ini hari Ahad, iaitu berkenaan dengan kitab Hayatul Sahabah, kehidupan para sahabat dan juga Nabi SAW. Tajuknya, tajuk besar yang kita baca ni, Nabi SAW menyampaikan dakwah kepada kumpulan manusia. Maksudnya ramai orang. Ada Nabi dah sampaikan dakwah kepada individu seorang-seorang, ada baginda sampaikan dakwah dua-dua orang, ada baginda sampaikan dakwah pada ramai orang. Dan ini tajuk pada ramai orang. Da'watu SAW li Abil Haisari wa fityatin min bani Abdil Ashhal wa akhraja Abu Nu'aym an Mahmud ibn Labid akhi bani Abdil Ashhal qala lamma qadima Abul Haisar Anas ibn Rafi'in Makkata wa ma'ahu fityatun min bani Abdil Ashhal fihim Iyas ibn Mu'adin radhiyallahu anhu yaltamisuna al-hilfa min Quraysh ala qaumihim min al-Khazraj sami'a Allah. Okey, ada sedikit pengumuman jemaah yang bernama Cikgu Tahir. Jadi isteri beliau bagi tahu tak boleh masuk rumah. Mungkin terkunci, tak terkunci rumah ke. Jadi minta ni iklan ni sebenarnya untuk Cikgu Tahir saja. Yang lain tak yasik masuk campurlah. Cikgu Tahir je. Okey, baik. Khair, okey, selesai. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kembali. Wa ma'ahu fityatun min bani Abdil Ashhal fihim Iyas ibn Mu'adh radhiyallahu anhu yaltamisuna al-hilfa min Quraisy 'ala qaumihim min al-Khazraj. Sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihim fa'atahum fajalasa ilaihim. Baik. Imam Abu Nu'aim rahimahullahu ta'ala, beliau meriwayatkan kisah ini daripada Mahmud bin Labid. Mahmud bin Labid ialah merupakan salah seorang kabilah Bani Abdil Ashhal. Kabilah Bani Abdil Ashhal ni ialah antara kabilah daripada kabilah Aus. Antara kabilah Aus yang tinggal di kota Madinah. Di Madinah dulu ada dua kabilah Arab yang utama. Satu ialah kabilah Khazraj dan satu lagi ialah kabilah Aus. Aus dan juga Khazraj. Ini dua kabilah Arab yang ada di Madinah dulu, kabilah utama. Dan salah satu suku daripada kabilah Aus namanya Bani Abdil Ashhal. Dia maknanya Aus tu besar. Kemudian dia ada lagi suku-suku dia. Antara sukunya ialah Bani Abdil Ashhal. Jadi Mahmud bin Labid, dia salah seorang kabilah Bani Abdil Ashhal daripada kabilah Aus. Dia menceritakan ketika mana Abul Haisar yang namanya Anas bin Rafi'. Anas bin Rafi' ni antara ketua lah. Anas bin Rafi' datang ke kota Mekah. Dia datang bersama beberapa orang pemuda daripada kabilah Bani Abdil Ashhal. Antara mereka itu ada seorang lelaki bernama Iyas bin Mu'ad. Mereka datang ke kota Mekah dengan tujuan untuk mendapatkan bantuan ataupun perjanjian dengan orang Quraisy untuk menentang kabilah Arab Khazraj yang ada di kota Madinah. Ini kerana di kota Madinah dulu ada dua kabilah, Aus dan Khazraj yang saya sebutkan tadi. Aus dan Khazraj ni bergaduh. Mereka bergaduh berkurun-kurun lamanya. Ini dua kabilah Arab ni bergaduh sesama mereka. Dan mereka bergaduh atas dasar perkara kecil mereka bergaduh. Unta kawan tu atau kabilah tu masuk dalam unta kawasan, maksudnya masuk dalam kawasan tanaman sebelah, kemudian mereka bergaduh. Kemudian lepas tu mereka bergaduh.
perjanjian untuk bersatu dengan Quraisy kalau mereka berperang dengan Khazraj. Mereka minta supaya Quraisy bantu mereka lawan Khazraj. Khazraj ni ialah kabilah di Madinah tu. Ni dua-dua ni kabilah Arab lah. Tetapi yang menjadi dalang dulu di kota Madinah ialah orang tengah dia, yang menjadi batu apinya ialah Yahudi. Dulu di Madinah ada dua kabilah Arab dan ada tiga kabilah Yahudi. Yahudi Bani Qainuqa, Bani Nadir dan Bani Quraidah. Ni tiga kabilah Yahudi yang tinggal di kota Madinah dulu. Mereka tinggal sekali dengan komuniti Arab yang tinggal di Madinah. Dan Yahudi ini mereka akan laga-lagakan, mereka laga-lagakan antara dua kabilah Arab ni. Jadi dalang, dia jadi batu api. Dua kabilah ni bergaduh sama mereka. Kebanyakan Yahudi yang dulu duduk tinggal di Madinah, mereka ni tukang besi, tukang senjata, buat senjata. Bila orang Arab gaduh, yang supply senjata ialah orang Yahudi. Allah Ta'ala buat rotation dia sama sampai sekarang. Daripada dulu sampai sekarang sama. Allah Ta'ala buat. Seperti mana dulu mereka bergaduh, mereka melaga-lagakan antara Arab, orang Islam di kota, zaman tu belum Islam lagi lah, belum Islam lagi, antara orang Madinah, orang Arab Madinah, dan dalang belakang dia Yahudi. Lepas tu bila gaduh mereka jual senjata, tapi bila Nabi datang, Nabi kalahkan mereka. Dan bila orang Islam lemah, maka macam tu yang berlaku yang kita lihat sekarang. Baik. Jadi dua mereka, Bani Abdul Asyal ni datang, Anas bin Rafiq ni pun datang sekali. Mereka nak minta bantuan Quraisy kalau mereka perang dengan Khazraj, bantu mereka. Nabi SAW mendengar mengenai kedatangan mereka. Baginda pun datang bertemu dengan mereka, baginda duduk kepada mereka. Faqala lahum hal lakum ila khairin mimma ji'tum lahu. Nabi SAW bertanya kepada mereka, adakah kamu nak kepada satu perkara yang lebih baik daripada tujuan kamu datang? Faqalu wa madzak. Lalu kabilah Bani Abdul Asyali pun tanya, apa dia perkara itu? Qala ana rasulullah ba'athani Allah ila al-ibad ad'uuhum ila Allah an ya'budu Allah wa la yushriku bi syai'a wa nazzala 'alayya al-kitab. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepada mereka, aku ialah rasul utusan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mengutusku kepada kamu, kepada hamba-hambanya, supaya aku menyeru mereka kepada Allah Ta'ala, supaya mereka menyembah Allah Ta'ala dan jangan mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Allah juga menurunkan kepadaku Al-Quran. Al-Kitab maknanya Al-Quran. Thumma dhakara al-Islam wa tala alaihimul Quran. Kemudian Nabi SAW menceritakan Islam kepada mereka dan baginda membacakan kepada mereka Al-Quran. Nabi SAW pun mendakwahkan mereka kepada Islam. Dan termasuk juga baginda bacakan Quran kepada mereka. Maknanya Nabi tanya, nak tak kalau aku bagi tahu satu perkara yang lagi baik? Kamu datang nak minta bantuan Quraisy, tapi tujuan kamu sebenarnya nak gaduh. Kamu datang ni sebab nak berperang je. Yalah, kerana kamu nak minta bantuan Quraisy. Kalau perang dengan Khazraj, Quraisy bantu kamu. Itu tujuan kamu. Jadi nak tak kalau aku bagi tahu kepada kamu, lagi baik. Yang lagi baik tu maksud dia itu apa? Islam. Kalau kamu masuk Islam, kamu ikut aku, sembah Allah Ta'ala, tinggalkan syirik, maka kamu akan dapat perkara lagi baik. Islam tu lagi baik. Faqala Iyas bin Mu'adin radhiyallahu faqala Iyas bin Mu'adin wa kana ghulaman hadathan ay qaumi hadha wallahi khairun mimma ji'tum lahu. Fa akhadha Abul Haisar Anas bin Rafi'in hafnatan min al-Batha wa daraba biha wajha Iyas bin Mu'adin wa qala da'na minka fal amri laqad ji'na li ghairi hadha. Kemudian bila baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan semua itu, lalu Iyas bin Mu'ad, iaitu salah seorang kabilah Bani Abdul Asyal yang datang sekali itu, Iyas bin Mu'az, dia berkata, dia ni salah seorang anak muda lah, antara budak muda di kalangan mereka. Waktu tu kan kabilah Bani Abdul Asyal datang dan ada di kalangan mereka tu anak-anak muda. Salah seorang nama Iyas bin Mu'az. Iyas bin Mu'az ni kata, dia antara budak muda yang datang sekali, dia tu, wahai kaumku, demi Allah, apa yang dia sampaikan ini adalah lebih baik daripada tujuan kamu datang ke sini. Lalu Anas bin Rafi' ni, iaitu yang ketua Bani Abi Asyal yang bawa mereka datang ke Mekah. Lalu Anas bin Rafi' dia telah ambil segenggam batu
batu macam batu batu kecil-kecil atau pasir lah dia, batu kecil-kecil atau batu kerikil, dia telah ambil segenggam dan kemudian dia telah campakkan tanah itu atau batu itu ke muka Iyas bin Mu'ad. Ha, marah betul dia. Dia ambil batu tu baling ke muka orang tu. Baling pada muka Iyas bin Mu'az. Lalu dia berkata, kau berhentilah. Berhentilah bercakap. Demi umurku, kita bukan datang untuk tujuan ini. Makna kita bukan datang untuk nak masuk Islam. Kita datang nak dapatkan bantuan Quraisy. Maknanya dia macam ni, bila mereka datang mungkin dalam 20 orang, 15 orang datang. Bila dengar dakwah Nabi, Iyas bin Mu'az ni tertarik. Lalu dia kata, ini baik betul ni. Lagi baik daripada apa yang kita tujuan kita datang. Tapi bila dengar Iyas bin Mu'az cakap macam ni, ketua dia, Anas tu, Anas bin Rafiq tu tak puas hati. Dia pun halang, dia terdiamlah. Kita bukan datang nak masuk Islam. Kita datang nak minta bantuan Quraisy. Fasamata Iyasun waqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wansarafu ilal Madinah. Lalu Iyas ni pun diam je, dia pun berdiam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bangkit dan kemudian mereka semua pun pulang ke kota Madinah. Maknanya waktu tu secara umumnya Bani Abdul Ashhal ni mereka tak masuk Islam. Cuma satu orang tu tertarik dengan dakwah Nabi, iaitu nama dia Iyas bin Mu'ad. Lepas tu mereka pulang semula ke kota Madinah. Fakanat waq'atu bu'atin bainal awsi wal khadraj wal khazraj thumma lam yalbas Iyas bin Mu'adin an halak. Kemudian tak lama lepas tu berlaku satu peperangan, peperangan Bu'as. Peperangan Bu'as di antara kabilah Aus dan juga Khazraj. Tak lama selepas itu Iyas bin Mu'az ni pun meninggal dunia. Dia cerita yang kita baca tadi tu masa awal Islam di kota Mekah. Masa awal Islam di kota Mekah, kabilah Aus ni datang ke kota Madinah. Mereka nak dapatkan bantuan Quraisy lawan dengan Khazraj. Lebih kurang beberapa tahun lepas tu, mungkin lebih kurang sekitar 6-7 tahun lepas tu. 6-7 tahun lepas tu maknanya Nabi masih berada di kota Mekah lagi. Nabi belum hijrah ke kota Madinah. Orang Madinah perang sama mereka. Peperangan itu masyhur dengan nama Peperangan Bu'ath. Waq'atu Bu'ath. Peperangan ini sebenarnya rentetan daripada peperangan yang dah berlaku antara mereka selama 120 tahun. Itu yang kita dengar Perang Tujuh Keturunan. Kan? Perang Tujuh Keturunan. Mungkin dalam bangsa Melayu Perang Tujuh Keturunan ni tak ada. Tapi dalam bangsa Arab Perang Tujuh Keturunan ni memang ada. 120 tahun perang. Siapa dia? Kabilah Aus dan Khazraj di kota Madinah. 120 tahun bergaduh, berperang. Maknanya sampai ke mewarisi anak cucu semualah. Bukan cucu, bahkan piut semua turun pun bergaduh lagi. Tapi bersatunya bila Islam datang. Itu mereka bergaduh, berperang begitu teruk. Dan peperangan mereka yang terakhir, iaitu peperangan Bu'as ni, lebih kurang 6 tahun sebelum baginda SAW berhijrah ke kota Madinah, waktu tu berlaku peperangan Bu'as ni. Kalau kita kira kan, Nabi buat dakwah di kota Mekah 13 tahun. Nabi buat dakwah di kota Madinah 10 tahun. Maksudnya Nabi duduk kat Mekah 13 tahun. Nabi duduk di kota Madinah 10 tahun. Maksudnya semua 23 tahun. Jadi lebih kurang Nabi berada kat Mekah selepas jadi Nabi dan Rasul tahun ke-6 atau tahun ke-7. Lebih kurang tahun ke-7. Tahun ke-7, Rasulullah usia lebih kurang 47 tahun. Berlaku peperangan Bu'as ni. Di kota Madinah. 6 tahun lepas tu baru Nabi hijrah ke kota Madinah. Nabi SAW berhijrah di kota Madinah 6 tahun lepas tu, iaitu tahun 13 ke kenabian. Lepas 13 tahun melakukan dakwah di kota Mekah. Jadi kemudian lepas tu, lepas dah lama, lepas mereka dah jumpa Nabi tu, kemudian lepas tu berlakulah peperangan Bu'as ni. Kemudian lepas tu di antara Aus dan juga Khazraj. Aus dan Khazraj mereka berperang. Peperangan tu dipanggil peperangan Bu'as. Antara Aus dan juga Khazraj. Yalah, kalau kita kata 120 tahun kan mereka berperang. 120 tahun dikatakan 7 keturunan. Kalau kita kira satu generasi ialah 25 tahun. 25 tahun, 25, 25, 25, 4 generasi. Kalau kata 100 tahun, 4 generasi. Kalau kata 120 tahun, 5 generasi. Lebih kuranglah kita kata. Yalah, orang kata 7 keturunan. Satu generasi ni lebih kurang dianggarkan 25 tahun. Jadi
dalam ilmu sosiologi tentulah. Kemudian 120 tahun, lebih kurang dalam 5 keturunan. Lebih kuranglah 5 generasi. Dan akhirnya mereka ni menjadi seperti hidup saudara dan hilang dah semangat-semangat perkauman tu, hilang antara mereka. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa'asbahtum binikmati ikhwana. Allah kata ingatlah nikmat Allah Ta'ala pada kamu, dulu kamu bermusuh-musuhan, Allah kata, kemudian dengan sebab Islam Allah satukan kamu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dalam peristiwa antara Aus dan Khazraj ni, kalau kita ambil iktibar untuk umat sampai akhir zaman, sampai kiamat, umat ni hanya boleh bersatu dengan satu jalan je, iaitu dengan jalan Islam, tanpa ada apa-apa sentimen yang lain. Kalau keluar sentimen yang ada kepentingan peribadi atau mana-mana puak atau kabilah ataupun seumpamanya, maka selagi itu takkan bersatu. Umat ni hanya akan boleh bersatu bila betul-betul ikhlas, kembali pada Allah dan Rasul, maksudnya Islam yang sebenar, maka baru umat boleh bersatu. Tapi kalau bawa apa-apa kepentingan lain, tak boleh bersatu. Dalilnya apa? Macam Nabi buat. Nabi SAW datang, baginda ajak mereka bersatu, jadi dengan Islam, maka orang jadi bersatu. Tapi dengan Islam yang tak ada apa kepentingan, dan betul-betul ikhlas, mata-mata kerana Allah Ta'ala. Okey, kita kembali pada cerita tadi. Iyas bin Mu'az pun tak lama lepas tu beliau pun meninggal dunia. Iyas bin Mu'az ni siapa? Yang dia bila dengar dakwah Nabi, dia kata ni baik ni. Ni ialah baik. Qala Mahmud bin Labid fa akhbarani man hadarahu min qaumi 'inda mautih annahum lam yazalu yasma'unahu yuhallilu Allah wa yusabbihu hatta mata. Fama yashukuna an qad mata musliman. Laqad kana istash'ara al-Islam fi dhalikal majlis hina sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma sami'. Mahmud bin Labid menceritakan, ni perawi kisah tadi tu, beliau menceritakan bahawa ada orang daripada kaum Bani Abdul Asyal ni, mereka menghadiri, mereka datang kepada Iyas bin ketika beliau hampir meninggal dunia. Waktu tu beliau nak dekat mati, Iyas bin Mu'az sebelum meninggal dunia, ada orang datang ziarah dia lah, kaum kabilah dia. Mereka menceritakan bahawa ketika nak meninggal dunia, mereka mendengar beliau terus mengucapkan tahlil kepada Allah Ta'ala dan takbir dan tasbih sampailah beliau meninggal dunia. Maksudnya Iyas bin Mu'az ni ketika nak mati, dia ucapkan tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan juga tasbih subhanallah. Mana mungkin beliau baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, ataupun la ilaha illallah Allah akbar subhanallah, la ilaha illallah Allah akbar subhanallah. Mana beliau ucapkan, beliau ratibkan kalimah-kalimah tersebut, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, Allah akbar, sampailah beliau meninggal dunia. Maka mereka semua tidak syak, maksud mereka semua yakin bahawa beliau mati dalam keadaan Islam. Ini kerana beliau terus terkesan dengan Islam sejak daripada beliau bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu ketika di kota Mekah sampailah beliau meninggal dunia. Maksudnya ketika beliau meninggal dunia ni, Nabi SAW waktu tu belum berhijrah lagi di kota Madinah. Nabi hijrah mungkin lebih kurang 4-5 tahun, 6 tahun lepas tu lah. Sebab peperangan Bu'az tu berlaku tahun 7 kenabian. Lepas tu baru Nabi SAW hijrah ke kota Madinah. Nabi hijrah ke kota Madinah ni sebab daripada orang Madinah datang buat haji. Dan cerita itu saya pernah ceritakan beberapa kali dalam masjid ini. Cuma malam ni saya ringkaskan saja. Dia bermula daripada tahun ke-11 kenabian. Tahun ke-11 kenabian maksudnya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di kota Mekah, waktu tu ada datang musim haji. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu waktu malam ketika musim dah habis musim haji, masa waktu Mina. Waktu Mina, ketika orang Arab semua bermalam di Mina,
Nabi SAW dan dua orang sahabat baginda, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Ali, pergi mencari-cari orang untuk berdakwah kepada mereka. Dalam kegelapan malam, mereka lihat dari jauh ada unggun api. Bila mereka datang dekat, ada 6 orang pemuda yang sedang duduk-duduk panaskan badan. Mungkin sejuk waktu tu panaskan badan. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun jumpa dengan mereka, baginda dakwahkan mereka kepada Islam. Mula-mula Sayyidina Abu Bakar tanya kepada mereka, "Kamu dari mana?" Mereka kata, "Kami daripada Madinah, daripada Yasrib." "Daripada kabilah mana?" Mereka kata, "Kami daripada kabilah Khazraj." Khazraj, bukan Aus tu, Khazraj. Sayyidina Abu Bakar kata, "Ni ada kawan aku. Dia nak cakap dengan kamu, kamu sedia tak nak dengar apa dia cakap?" Maka mereka kata, "Boleh, silakan duduk." Nabi pun duduk depan mereka. Nabi SAW pun menyampaikan dakwah kepada mereka. Nabi kata, "Aku ialah Allah utus aku kepada manusia supaya kamu sembah Allah, tinggalkan syirik dan kamu percaya aku Rasulullah. Kalau kamu beriman dengan aku, kamu akan dapat syurga di akhirat nanti." Ha, 6 orang ni bila dengar dakwah Nabi, waktu tu juga mereka beriman. Sebelum beriman, mereka berbisik-bisik sesama mereka. Mereka kata bahawa ini boleh jadilah, inilah dia Nabi yang mana biasa disebut-sebut oleh orang Yahudi di kota Madinah. Boleh jadi inilah dia. Jadi sebelum orang Yahudi ikut dia, baik kita ikut dia. Maka mereka berikut. Mereka pun beriman kepada Nabi SAW. Waktu tu yang beriman mula dengan Nabi, 6 orang daripada kota Madinah, daripada kabilah Khazraj. Tahun depan tu mereka datang lagi, orang Madinah datang. Tapi kali ni mereka datang ramai lagi, seramai 12 orang. Tahun depan mana tahun 12 kenabian. Mereka datang lagi seramai 12 orang ke kota Mekah. Dan bila mereka datang ni 12 orang yang semua dah masuk Islam. Dan mereka habis haji, mereka pun jumpa Nabi, mereka kata nak jumpa dengan Tuhan, Nabi SAW pun datang kepada mereka. Waktu tu di Mina. Nabi pun datang dengan mereka di Mina, di satu tempat bernama Aqabah. Aqabah ni, tempat dia betul-betul dekat dengan Jamrah Kubra. Jamrah Kubra. Kalau tuan-tuan pergi ke Mekah, di Mekah adakah ada 3 Jamrah? Dekat Mina, Mina ada 3 Jamrah. Jamrah Ula, Wusta, lepas tu jauh sikit ke depan, ada satu Jamrah, Jamrah Aqabah. Kedepan sikit dalam jarak lebih kurang 100 meter, dulu kat situ lah dulu berlaku peristiwa agung dalam Islam yang saya sebutkan ini, yang saya tengah ceritakan ni. Waktu tu kat situ ada lereng bukit, tak nampak sangat. Dululah, sekarang tak ada dah, diorang dah ratakan dah. Waktu tu, 12 orang ni jumpa Nabi SAW, senyap-senyap dalam kegelapan malam. Mereka pun telah menyatakan keislaman mereka dan mereka berbaiat dengan Nabi SAW. Bai'ah ini dipanggil Bai'ah Aqabah yang pertama dalam Islam. Bai'ah Aqabah yang pertama dalam Islam. Dalam hadis tadi disebutkan bahawa syaitan tak pernah meraung dan melolong, menjerit begitu sekali hina melebihi daripada 3 peristiwa. Ada dalam riwayat sebutkan. Syaitan tak pernah meraung, melolong, menjerit melebihi daripada 3 peristiwa. Bila 3 peristiwa tu? Yang pertama, iaitu ketika Nabi SAW lahir. Bila Nabi lahir, syaitan melolong menjerit. Sebab dia benci betul dengan Nabi. Yang kedua, ialah ketika peristiwa Bai'ah Aqabah. Yang pertama, yang saya sebutkan tadi. Kerana peristiwa ini merupakan titik tolak daripada tersebarnya Islam di Madinah dan kemudian membawa kepada peristiwa tersebarnya Islam ke satu dunia. Ialah daripada Madinah kan? Tapi bermula dengan Bai'ah Aqabah. Tapi sebenarnya 6 orang masuk Islam tu kemudian bermula dengan Bai'ah Aqabah. Bai'ah Aqabah yang pertama. Waktu tu mereka bai'ah dengan Nabi, bai'ah itu yang kedua. Yang kedua syaitan menjerit melolong. Yang ketiga iaitu ketika hari Arafah. Hari Arafah 9 Zulhijjah, orang datang di Medan Arafah, mereka berdoa daripada tengah hari sampai ke maghrib. Jadi bila doa, menangis, merayu, merintih di depan Allah Ta'ala, maka Allah akan ampunkan begitu banyak dosa orang pada waktu tersebut. Maka kerana itu syaitan begitu benci dengan keadaan. Okey, jadi saya nak sampaikan tadi maknanya Bai'ah Aqabah. Jadi Bai'ah Aqabah yang pertama tu 12 orang. Habis Bai'ah, mereka pun nak balik ke Madinah. Bila mereka nak balik ke Madinah, mereka bagi tahu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, di Madinah ni ada orang yang mungkin kalau mereka dengar dakwah, mereka nak masuk Islam.
Dan mereka akan tertarik pada Islam, tapi tak ada orang nak bantu kami berdakwah di Islam dan tak ada orang nak bimbing kami kepada Islam. Jadi Nabi pun, jadi Tuhan hantarlah wakil Tuhan untuk bantu kami berdakwah ke Madinah. Maka bila mereka 12 orang ni nak balik, Nabi telah hantar dua orang sahabat Nabi untuk melakukan dakwah di kota Madinah. Nabi hantar dua orang, Sayyidina Mus'ab bin Umair Al-Abdari radhiyallahu anhu seorang, dan seorang lagi ialah Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Ni dua orang Nabi hantar. Maka dua orang ni pun pergi ke Madinah sekali dengan orang Madinah. Mereka pun berdakwah di kota Madinah selama setahun. Bila lepas tahun berdakwah di kota Madinah, tahun depan tu, tahun ke-13 kenabian, orang Madinah datang lagi. Kali ni lagi ramai. Mereka datang 75 orang. 73 lelaki, 2 orang perempuan. Maksudnya semua 75 orang. Sama juga, mereka jumpa Nabi di Aqabah. Jamrah Kubra, Jamrah Aqabah lah. Jamrah Kubra tu juga dipanggil Jamrah Aqabah. Yang tempat yang sama macam tahun lepas. Mereka pun bai'ah dengan Nabi SAW. Dan ini dipanggil bai'ah Aqabah kedua. 75 orang, tahun ke-13 kenabian. Ini juga peristiwa besar dalam Islam. Bila dah mereka berbai'ah Aqabah yang kedua, waktu itulah apa yang berlaku, orang Madinah jemput Nabi datang Madinah. Mereka kata kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sampai bila Tuan nak duduk kat Madinah? Dekat Mekah. Orang Mekah buat macam-macam kat Tuan. Sakiti Tuan. Buat, maknanya mereka hina Tuan. Mereka buat macam-macam kat Tuan. Jadi mereka ganggu Tuan. Apa kata Tuan datang kepada kami di kota Madinah? Bila dengar tawaran daripada orang Madinah tu, lepas daripada peristiwa inilah, bai'ah Aqabah yang kedua ni, tahun ke-13 kenabian, maksudnya di Mekah, bila habis musim haji, orang Madinah pun balik Madinah, dah masuk bulan Muharram. Bila masuk bulan Muharram tahun depan tu, Nabi SAW pun mengizinkan para sahabat hijrah ke kota Madinah. Bila mereka, maka bermula Muharram, Nabi sahabat pun boleh hijrah ke kota Madinah. Muharram, Safar. Muharram Safar tu sahabat hijrah sikit-sikit hijrah ke kota Madinah. Tapi Nabi tak hijrah lagi kerana Nabi tunggu perintah Allah Ta'ala. Nabi mula hijrah bila? Nabi mula hijrah iaitu bermula daripada Rabiul Awal. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Rabiul Awal, satu Rabiul Awal baru Nabi SAW hijrah ke kota Madinah. Dan Nabi sampai di Madinah iaitu pada 8 Rabiul Awal Nabi sampai Quba. Di Quba Nabi buat masjid pertama dalam Islam. 4 hari lepas tu Nabi baru masuk Madinah. Dan lepas tu Nabi SAW telah bina Masjid Nabawi di Madinah. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, maka ini semua ialah berkenaan dengan apa dia? Orang Madinah. Jadi di asalnya orang yang mula-mula beriman daripada kota Madinah ni ialah orang Khazraj. Mereka mula beriman. Kabilah daripada Aus, mereka beriman tahun depan tu. Sebahagian mereka beriman tahun depan tu, tapi lepas tu barulah Islam tersebar di kota Madinah sampailah membawa kepada penghijrahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum di kota Madinah. Jadi itibar daripada kisah ni ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah, maknanya banyak rintangan yang Nabi terima. Kadang orang tak layan dakwah Nabi. Kemudian orang yang cuba bela Nabi waktu tu pun sehingga dibaling batu ke muka dia. Ketua dia tu kan. Baling dekat muka budak muda ni Iyas bin Mu'az, tapi akhirnya dia mati dalam keadaan beriman kepada Allah. Itu kisah pada malam ni. Baik, wallahu alam. Lebih kurang dalam beberapa minit lagi nak azan. Jadi ada beberapa perkara nak sampaikan. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Taala, ini pertama iaitu berkenaan dengan amalan di masjid kita ni. Contoh berkenaan dengan amalan ataupun program di masjid kita. Di masjid kita, alhamdulillah, ada beberapa bacaan maksurat pada waktu pagi. Bermula pukul 7 pagi sampailah ke lebih kurang 7 suku. Macam itulah lebih kurang 7 suku. Biasa 7.30, 7.20 kan? 7.30 habis kan? Ialah lebih kurang daripada 7 mula lebih kurang 7.30 atau dekat 7.30 kan selesai amalan tersebut. Bacaan maksurat. Maksurat ni mana zikir lah. Zikir-zikir, amalan harian untuk jaga diri, dekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Dan untuk tingkatkan rohani kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi amalan ni amalan yang sangat baik dan sangat penting. Jadi kalau lagi banyak boleh diambil bahagian, maka Allah lebih baik. Cuma yang saya nak sentuh di masjid apa semua dengan menjaga SOP apa semua, tapi
Mana kesimpulannya perhimpunan dibenarkan. Tak ada masalah. Dah boleh dah dibenarkan. Dan juga kuliah semua pun dah boleh buka dah macam biasa, dah dibenarkan dengan menjaga SOP yang kita pun dah sedia maklum dah perkara tu, dah setahun lebih dah kan. Kita pun dah sedia maklum. Jadi itu semua dah dibenarkan. Jadi apa yang nak disentuh ialah dalam hadis ada sebutkan satu amal. Dalam hadis riwayat Tirmizi, Nabi bagi tahu, man sallal fajra fi jama'ah thumma qa'ada yadhkurullaha hatta laim kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah. Qala Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamatin. Nabi SAW bagi tahu siapa yang solat subuh secara berjemaah. Siapa yang solat subuh secara berjemaah, kemudian dia duduk, dia terus duduk dalam masjid, maknanya terus duduk dalam masjid, fikir kepada Allah Taala. Sehinggalah terbitnya matahari, kemudian lepas dah terbit matahari dia pun solat dua rakaat. Summa solla rakaatain, solat dua rakaat. Maka dia akan mendapat pahala haji dan umrah. Maka orang tu akan mendapat pahala haji dan umrah. Sayyidina Anas kata Nabi bagi tahu, Nabi kata tamatin. Nabi ulang tiga kali. Nabi kata dia akan dapat pahala haji umrah yang sempurna, pahala haji yang umrah yang sempurna, haji yang umrah dan yang sempurna. Pahala haji dan umrah sempurna. Jadi amal ni bukan amal yang terlalu susah sangat. Apa amal dia? Iaitu solat subuh berjemaah. Lepas solat subuh tak keluar masjid, maksudnya tak ada keluar masjid dengan uzur apa semua, terus duduk dalam masjid. Dan duduk dalam masjid tu dengan buat amal. Maksudnya sama ada zikir, baca Quran, buat amal dengan berzikir kepada Allah Taala, maksud buat amal baik. Lepas tu bila terbit matahari, solat dua rakaat. Apa ganjaran dia? Ganjaran yang begitu besar. Allahu Akbar. Apa dia? Dapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Amalan ni di tanah Melayu secara umum lah saya sebutkan, bukanlah semua tempat. Kadang-kadang orang menunggu kuliah, kadang-kadang bila lepas kuliah pun orang terus balik. Kadang-kadang kalau tak ada kuliah pun, kalau tak ada kuliah lagi lah orang akan balik. Mungkin ada satu dua orang yang akan buat, kalau itu pun kalau dia tahu fadilat. Tapi kalau di setengah negara, contohlah macam negara yang mereka jaga amal, negara yang banyak ni orang soleh, antara contohnya negara Yaman. Kalau di negara sampailah ke waktu, yang waktu yang disebutkan tadi, waktu isyrak, maka baru lepas dah habis tunggu isyrak, lepas tu solat dua rakaat paling kurang, maka lepas tu bawa balik rumah. Jadi saya sebutkan ini, di masjid kita ini tak termasuk yang bercakap lah. Di masjid kita ini kebanyakan ni orang veteran, orang PJ Bencin kan. Alhamdulillah, Masya Allah, memang banyaknya orang nak buat amal. Kalau kita lihatlah, Masya Allah, banyak orang nak buat amal. Jadi peluang ni kita rebut kan. Pahala begitu besar dan bukanlah susah sangat. Dan saya percaya juga ramai orang salah tu jalannya. Amal lah, satu amal. Ada setiap hari secara umum kalau tak ada kuliah, ada ni bacaan maksurat kan. Jadi kalau tuan-tuan dapat hidupkan amal tu di masjid sampai terbit matahari, kemudian lepas tu habis dah amal tu, baca zikir semua, terbit matahari, lepas tu habis amal tu terus solat. Solat apa dia? Solat dipanggil solat isyrak. Atau boleh juga niat duha. Nak niat duha pun boleh, nak niat isyrak pun boleh. Dua rakaat. Jadi memang cantik amal tu berhenti. Jadi kalau baiknya lepas maya subuh akan. Tapi kalau yang tak ada hal tu, kalau yang mana tak ada kan, mungkin kadang-kadang orang muda-muda tu akan pergi kerja. Tapi kadang-kadang orang tak ada kerja kan, lepas tu pun melepak kedai kopi juga kan. Kedai kopi kita lepak sampai satu jam lebih kan, seimbang apa semua. Walaupun tak semua, tapi kadang-kadang tak pergi mana pun. Jadi kalau dia tak pergi mana, maka hidupkan amal tu di masjid kan. Iaitu apa dia? Dengan kita berzikir pada Allah Ta'ala dan kemudian ni. Dan memang dia maksudnya kalau kita kira sekarang syuruk lebih kurang berapa? Syuruk lebih kurang 657. Apa lebih kurang? 657, 658. Kalau lebih kurang solat isyrak ni tambah lebih kurang dalam 20 minit. Ada kata 15 minit, ada kata 20 minit. Katalah kalau kita tambah 20 minit. 657 tambah 20 minit maknanya lebih kurang dalam 717. Okay, katalah 720 lebih kurang. Kata maksurat tu biasa habis 7.30. Lepas tu habis maksurat, lepas tu terus solat 2 rakaat. Duha pun boleh. Tapi ganjaran dia begitu besar.
dapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Jadi kalau nak dapatkan fadilat ni sempurna macam mana? Setiap kali tuan-tuan datang sembahyang subuh, masuk masjid, itikaf. Nawaitul itikaf lillahi ta'ala, baca doa masjid. Allah maftahli abwaab rahmati. Guna lepas tu habis sembahyang subuh semua. Lepas sembahyang subuh, yelah yang nak balik tu balik. Tapi terus duduk, jangan buat lara. Lara ni maksudnya jangan sembang tak apa-apa. Zikir, baca Quran, apa semua. Kemudian lepas tu, mak surat dibaca. Lepas tu, ni. Harapannya, amal tu hidup di masjid kita. Ya, saya sendiri pun tak dapat join setiap hari sebab saya pun ada mengajar pagi apa semua. Tapi kalau lah tak ada urusan, maka boleh hidupkan di masjid kita. Sebab kerana kita ni menompang amal satu sama lain. Hakikatnya macam tu. Amal, yang lain pun dapat berkat. Tompang-tompang lah orang kata. Kan? Tapi Masya Allah, dengan sebab tu mungkin dengan, walaupun dapat 30, 40 orang, 50 orang baca, tapi mudah-mudahan dia punya nur atau berkat tu pergi satu kampung, taman kita ni. Itulah kita harap. Begitulah. Benarkan kita rebut peluang tersebut. Itu yang pertama lah. Jadi kalau lepas ni, kalau kata ni, kau dapat lakukan bacaan tu di masjid, tapi kalau yang tak dapat tu boleh juga sertai secara online. Tapi yang dapat hidupkan di masjid kita. Yang kedua juga insyaAllah, dijangka insyaAllah dalam 4 air bulan ni pun akan dibuat satu ceramah perdana. Dia dipanggil ustaz dari luar. Ustaz Datuk Badli Shah lah. 4 air bulan nanti hari Sabtu malam tu. Jadi insyaAllah 4 air bulan tu akan insyaAllah lah doa akan jadi. Tapi kata dah dapat dah Ustaz Datuk Badli Shah 4 air bulan tu. InsyaAllah beliau akan datang ceramah di tempat kita lah. Dan kemudian malam tu insyaAllah, maknanya Sabtu malam 4 atau 4 setengah nanti akan dimaklumkan balik, akan dibuat Qiyamul Lail perdana. Itu satu, Qiyamul Lail perdana. Dan kemudian besok tu kuliah lah, kuliah subuh Ahad tu. Macam biasalah itu kuliah Ustaz Syuhada. Jadi time tu juga dijemput untuk ambil bahagian sama-sama. InsyaAllah kita harap dengan amal ni akan tarik rahmat Allah sebanyak ni, akan tolak azab Allah Ta'ala. Khususnya COVID yang sedang melanda kita sekarang ni. Wallahu'alam. Sampai itu saja. Subhanallah bihamdi. Subhanakallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik.